Sebanyak 85,270 kes denggi dilaporkan di seluruh negara bagi tempoh 1 Januari hingga 17 Ogos tahun ini. Jumlah itu menunjukkan peningkatan kes denggi secara mendadak sebanyak 83.2%, iaitu pertambahan 38,726 kes berbanding tempoh sama tahun lalu. Berikutan kenaikan kes denggi yang membimbangkan itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail menyeru masyarakat memainkan peranan masing-masing dalam menjaga kebersihan persekitaran kediaman komuniti agar tidak menjadi sarang pembiakan nyamuk Aedes. Kebiasaannya puncanya adalah daripada sikap kita sendiri. Cuba melihat persekitaran sekeliling kita, berapa ramai ke antara kita yang prihatin menjaga kebersihan persekitaran. Tidak perlu terlalu jauh, cuba perhatikan kediaman kita sendiri lah ya. Pasti ada yang terlepas pandang, pakai contoh ayam takung, bekas yang tidak digunakan, bekas tong, kolah, pasu dan lain-lain. Mendidik masyarakat menjadi menjaga persekitaran bermula dengan pendidikan. Beliau menghadiri program Gotong Royong Cegah Denggi di Pangsapuri 610 Pandan Indah di Ibu Negara. Program anjuran Parlimen Pandan dan Pertubuhan Arkom Lestari.